bangun lah apa benda lah mm -mm. dan um, kalau nak ada work life balance ni bu, um, tapi untuk sebenarnya pada saya lah mm -mm. sebab sekarang ni memang ramai macam Gen Z ke apa mm -mm. ke tak kisah seorang, mm -mm. ada ok saya nak work life balance work life balance one thing mm -mm. about work life balance adalah untuk kita duduk comfortably kan betul uh, kita punya pendapatan pun uh, yang selesa betul Kadang-kadang untuk kita dapatkan work-life balance tu mm -hmm. sebenarnya kita perlu ada masa sikit untuk kita berkorban sikit lah. Mm -hmm. uh, kan? Betul. Kita kita bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. kemudian. Uh, so jadi mungkin ada sampai korang mungkin work-life balance korang tu tak berapa nak balance sangat. Mm -hmm. Tapi cuba try adakan. One day insyaAllah korang akan boleh rasa lah betul-betul balance. Mm -hmm. uh, tapi one thing for sure is, saya rasa first thing first, Korang kena suka dengan apa korang buat Betul Simple mm -hmm. Saya suka cakap Saya jadi radio announcer <laughs> Simple Okay So macam uh, Muna sendirilah uh, Cakap tadi uh, Work-life work balance ni Dia depends on kita sebenarnya kan mm. Dan kalau kita nak balance Dan kita punya pendapatan pun Banyak tu dan banyak tu lah Macam Muna sendiri uh, Selain daripada Ada kerja hakiki Ada juga kerja tambahan kan So mm -hmm. benda tu macam Yelah kita uh, Orang kata apa Permintaan Uh, kehendak lagi tinggi Daripada mm -hmm. kita punya Keperluan So mm -hmm. uh, okay. yeah. <laughs> Betul. Betul So macam Wina uh, sendiri Banyak kerja mm. So banyaklah income je kan uh, yeah. So macam Macam mana pun Dia ada product and cost Dia lah kat situ mm -hmm. Betul Kita nak Kita nak more money Then more job lah Betul mm -hmm. uh, Kita boleh nak harapkan Satu kerja tu untuk banyak uh, Apa Banyak hasil Betul? Mm. Betul Tapi boleh work smart lah So uh -huh. Boleh work smart Betul So jadi Sebenarnya kan uh, dalam hidup ni kita kena tahu gunakan apa kemudahan, keupayaan kita. Apa yeah. skill yang kita ada. Betul. So kalau korang ada skill, korang boleh gunakan secara maksimum. Mm -hmm. Kalau tak ada skill, boleh pergi cari skill. Actually mm -hmm. it's not impossible pun. Okay. Ada satu orang akan rasa macam oh saya hidup a uh, dilahirkan tak ada talent, tak okay. ada. Sebenarnya, sebenarnya benda tu boleh dipupuk. Betul. Cuma kena rajin. Sekarang mm -hmm. ni lagi-lagi banyak-banyak untuk so far Zaman sekarang ni memang banyak kerja yang berdasarkan skill. Betul. Sebenarnya mm. menggunakan skill tu paling penting. Betul. Korang boleh gunakan macam uh, skill korang tu untuk dapatkan um, income yang sesuai dengan dia macam sikit-sikit dia macam sebab skill ni one thing mm. about skill, lama-lama mm. dia akan build up so lagi banyak skill yang korang ada mm. lagi lama lagi bagus lagi tinggi income. For example, Betul. Tu, uh, and cakap pasal macam the more lagi banyak kita kerja, lagi banyak income kita dapat. Tapi mm -mm. kena tahu kadang-kadang bila kita kerja ni, kita kena tahu juga ada limit dia. Jangan mm -mm. sampai kerja macam tumat, sampai jatuh sakit Betul. kerja. Okay. Nanti lagi terus tak boleh nak kerja langsung. Betul. So kita kena jaga diri juga. Betul. Itu one thing for sure lah kan. Okay. I think macam Hattie pun ada, ada buat content, mm -hmm. buat kerja. Okay. Semua uh -huh. korang pun macam ada yang um, uh -huh. Buat dua tiga kerja dalam satu masa uh. Yang paling penting adalah Maybe fokus satu Ada dua tiga yang kat tepi ni Mm-mm Pastikan uh, diri tu terjaga Itu paling penting lah Okay hmm. Tapi kita simpan dulu jawapan itu Nanti kita tanya kemudian Okay Macam Fatin sendirilah kan Macam Mula kata Kalau ada kelebihan dekat diri kita Kita manfaatkan kan Macam hmm. Fatin pula uh, Dia uh, lebih berkebolehan lah rasanya Kita cakap macam tu kan uh, Berkebolehan dalam berbisnes uh, Which is hmm. Daripada sekolah berbisnes kan uh, Tolong mak Jadi Macam Fatin sendiri Memang prefer untuk kerja sendiri Ataupun uh, Mungkin undi akan kerja dengan uh, orang lain dengan company mana-mana ke kan dan macam apa pendapat Fatin untuk kedua-dua situasi kerja sendiri dan kerja dengan orang macam work balance dia macam mana ah uh. Kalau bagi saya, kalau macam saya, saya jenis orang yang macam more to like freedom, suka okay. lagi bebas. So saya lagi suka kerja dengan diri saya sendiri lah. Saya kerja sendiri, saya buat bisnes saya sendiri sebab saya jenis yang lagi suka kerja sendirilah. Okay. Tapi ada orang dia tak boleh manage pun kerja sendiri so dia nak kerja under orang. Uh, jadi sebab kalau kerja sendiri ni dia banyak guna kita punya otak lah, like, kita punya pemikiran nak kena rolling banyak benda, nak cari income lah nak kena macam mana nak dapatkan income whatsoever tapi kalau pasal dua kerja macam saya saya buat dua kerja Uh, dia betul lah pernah cakap kita kena tahu kita punya limit diri Macam kalau kita kerja lebih-lebih sebab kita nak income yang banyak tu Kadang-kadang kita kena tahu kita punya diri juga Nanti jadi penat Bila dah penat tu jadi macam tak suka kerja So kita kena ikut kepada kita punya Tahap diri kita lah Kita boleh ambil Sampai mana Sampai mana Aa, Tambah lagi Kalau macam content creator ni Kadang-kadang brand tu Datang sekaligus Dia offer ni offer tu Kita kena tengok lah Ambil yang mana kita boleh ambil Dengan yang kita tak boleh ambil Supaya diri kita ni Tak rasa penat lah Aa, Macam saya Saya ada dua kerja Kadang-kadang tu Dengan brand lagi Saya nak kena handle Dengan kerja saya sendiri Jadi exhausted So Kadang-kadang tu Saya kena duduk Lepas tu saya kena uh, bertenang dulu Fikir macam nak buat Kena schedule saya pun kena betulkan okay. Barulah kita rasa lebih macam Balance lah kita punya kerja Apa-apa pun minat tu memang penting lah Kalau tak minat boleh tak jalan Okay faham Okay so macam Fatin uh, sendiri kan uh, Mungkin one akan ada terdetik tak mungkin akan bekerja dengan apa Ikut minat Fatin sendiri ke Atau macam mana Atau memang akan bisnes Kalau macam sekarang Saya rasa saya mau tu bisnes lah uh -huh. Tapi kalau one day Kalau tiba-tiba saya rasa macam bisnes ni Bukan untuk saya saya consider untuk jadi pendidik atau lah sebab saya suka budak-budak okay. ha. so saya rasa kalau saya tak ke bisnes maybe saya ke pengguruan lah oh. sebab tengok content creator pun kalau korang perasa ramai cikgu-cikgu sebenarnya okay. ha. so ha, kat situ lah ok alright faham sebenarnya tu pun orang uh, kata awak suka budak-budak tu pun satu bisnes juga uh. mungkin buka tadika, kan Why not kan? Uh, alright. So macam tadi Muna kata uh, dalam buat-buat kerja tu macam kena fikir badan apa semua kan. So macam Muna sendirilah uh, pernah tak uh, burn out. oh. Uh, uh. one, macam tiba-tiba uh, tak nak buat kerja macam tu. Ah <laughs> uh, uh. Macam tu kan. Uh, malas nak buat kerja macam tu. Ada tak hmm. perasaan tu? Ada. Of course saya tak nafikan ada burn out. Macam saya macam cakap work life balance. Mm -mm. Tapi macam saya punya definition. Lain orang, lain definisi. Betul. Tapi saya memang I love my work so much. Mm -mm. Uh, sampai saya memang suka lah. Saya jenis yang macam for example kan. Dalam seminggu tu memang boleh back to back. Back to back hari-hari. Saya rasa paling memang orang macam tak boleh imagine. Saya baru balik daripada fly. baru balik, Saya baru balik camping daripada Taiwan. Mm -mm. Touchdown pukul 2. Pukul 5 saya dah ada event lain tu host sampai 12.30 malam dan esok pagi tu sama daripada pagi sampai malam saya ada dua event satu hari okay. saya memang suka sangat kerja mm -hmm. saya rasa level burnout yang paling dahsyat adalah bila saya sampai tu the point yang saya memang mm -hmm. tak boleh fikir langsung mm -hmm. saya punya kreativiti dah tak ada langsung mm -hmm. macam for example macam content creator dia banyak kena buat mm -hmm. content kan so kreativiti saya memang dah out mm -hmm. dan saya rasa part paling teruk burnout adalah sampai saya memang demam okey sakit lembek. tapi okay. saya still nak bangun juga memang saya pergi pergi klinik check up sebab boleh saya nak drip saya nak pergi kerja juga tapi in the term lah macam sampai burnout tu sampai tu level saya sendiri tak nak stop okay. Allah kata tak apa engkau memang kena rehat ni <laughs> dua minggu saya memang macam tak boleh tapi kalau burnout ni one thing kan um bila korang dah sampai tahap burn out ni... Jangan sampai rasa macam korang... Ada orang bila dia burn out... Uh -huh. One thing dia akan jadi macam ni tau... Eh aku tak, tak sukanya... Aku bencinya aku burn uh -huh. out... Aku... Aku... Eh kenapa aku burn out kan? Uh -huh. Sebenarnya korang kena cakap terima kasih juga... Sebab uh -huh. bila korang burn out... Maksudnya korang dah push yourself... Uh -huh. To your very max level... Betul... Uh -huh. To the very max level... The fact yang macam korang dah try... Uh -huh. Your best untuk gunakan sedaya upaya... Apa yang korang ada ni... Betul... So maybe... It's a sign of your body to say mm. to stop kejap, relax, mm. chill. Nanti all the inspiration tu rasa kita nak kerja balik tu akan ada balik. Faham. Mm. Okay. So macam mana pun uh, kena kenal body kita lah. Kan? Mm. Kalau macam dah too much, stop. Better stop. Mm -mm. Mm -mm. Sebelum benda lain pula jadi kan. Betul. Okay. Sebab so, sekarang ni pun macam-macam. Mm -mm. Macam penyakit uh, boleh katakan mental lah ha. kan. Mental tu ada Pelbagai. Sebab dia tak uh. macam Kalau burn out dia macam Bukan takat fizikal je yes. Dia mental juga Betul. Sometimes Dia boleh mm -mm. Mental kita shut down Badan mm -mm. kita pun shut down So yes. my as well mm -mm. Korang kena In moderation lah bersederhana yeah. lah Betul Okay uh -huh. Alright So macam uh, Sekarang ni kan Kalau perasan uh, Ke Tak tahu tak, tak lah kata semua Tapi kebanyakannya macam Memilih untuk Sebab dia nampak Macam bisnes adalah Benda yang senang so belajar pun bukan korang eh bukan korang eh belajar pun macam main-main kan nak jadi oh. terkenal nak macam nak jadi tiktokers lah nak jadi influencer pastu macam tak apalah jadi influencer nanti famous boleh buat bisnes semua semua kan uh, so sebenarnya benda tu tak semudah yang dinampak pada influencer di luar sana ya ha, ah benda tu sebenarnya perlukan yes ilmu the the, the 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 main lah mm -hmm. sebenarnya dan Uh, macam mana pun macam apa-apa pun yang kita buat sebenarnya ada risiko dia ada macam bukannya uh, awak tak nak kerja awak nak jadi influencer dan uh, awak tak payah belajar bukan uh, awak kini juga sebenarnya belajar tu penting kan and macam Fatin sendirilah uh, macam sendiri kata uh, tadi kata kan uh, nak apa nak bisnes tu uh, kena fikir macam-macam macam sampai tak sentiasa fikirlah uh, apa lagi nak buat apa lagi nak buat kan dia bukannya semudah yang difikirkan so macam Fatin sendiri ada tak curi masa untuk diri sendiri bercakap sehari tu tak fikir pasal bisnes tak fikir pasal kerja uh, untuk diri sendiri ada tak ataupun memang hari hari lah fikir pasal uh, masa depan kini uh, untuk bisnes uh. Okay, kalau macam saya, uh, ada lah masa yang saya tak fikir langsung. Saya macam terbaring, tidur, saya tak fikir apa-apa langsung. Sebab kadang-kadang kalau kita fikir sangat ni pun kita rasa penat juga. Jadi kita kena, kadang-kadang tu kita kena bertenang, kena relax. Lepas tu kosongkan fikiran, buat benda yang kita suka lah. Uh, macam yang awak cakap tadi pasal budak-budak nak jadi influencer tu, bagi saya, so sekarang saya tengok kat TikTok ada budak-budak yang SPM dia orang tak nak ambil sebab nak jadi influencer. Bagi saya itu tak bagus sebab influencer ni kadang-kadang yang jadi influencer ni pun tak sangka boleh jadi influencer. Macam saya pun saya tak sangka saya ada dekat sini. So bagi saya kalau nak jadi influencer, ilmu pun kena ada sebab kita nak influence orang. Kalau kita tak ada ilmu, kita nak influence dengan apa kan? So belajar tu penting. Tak kisahlah nak kerja sendiri ke, nak kerja dengan orang ke, belajar mm. tu tetap penting dalam hidup kita ni. Tapi saya nak tambah lah macam Fatin cakap kan, actually to be honest belajar ni pun ramai orang ada this perception kata, oh kalau nak belajar kita kena pergi universiti kan. Okay, so for those yang ada berkemampuan, ada masa, boleh pergi universiti to study. Tapi sebenarnya ilmu ni kita kena sentiasa kena sentiasa cari. Jadi tak semestinya kita kena macam stuck oh, Aku kena pergi uni lah baru aku boleh belajar. Sebenarnya kehidupan kita ni pun sentiasa kita boleh belajar. Jadi tu influence orang kena rajin lah, kena rajin belajar, kena rajin cari ilmu. Hmm. Betul. Dan macam sekarang ni pun uh, ya yes, SPM tu memang penting. Memang perlu pun ambil sebab mm -mm. itu adalah subjek wajib kan. Mm -mm. Tapi kalau lah uh, mungkin tak ada rezeki, mungkin yalah uh, apa tak tak mampu untuk ke uni kita sekarang banyak kemahiran So boleh ambil kemahiran Dan benda tu pun boleh jadi As part of uh, hmm. apa Laluan untuk bisnes ke hmm. Ataupun untuk bekerja ke kan Itu uh, one of uh, Orang kata inisiatif lah Dan hmm. uh, Saya lupa tadi saya tanya apa <laughs> Okay oh, Tak sebenarnya Fatin uh, Fatin sendiri ada tak One point macam terlalu fikir kan? Macam nak buat apa lagi next Mungkin as in content Ataupun untuk business Sampai rasa burn out juga Pernah rasa tak benda tu Uh, biasanya pasal content lah sebab kalau macam saya saya paling risau kalau view tak naik kalau tak ada view tu paling risau kalau jadi content creator kita buat content tak ada view kita jadi macam more down uh, so kita kena fikir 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 nak buat content apa nak beli barang besar apa ni scroll scroll uh, shopping online aduh tak ada barang besar nak beli ni nak cari apa ni nak nak beli apa ni uh, so kadang-kadang tu burn out jugalah bila tengok video tak naik. Lepas tu kita fikir kita dah buat content tu pun orang tak suka, orang tengok pun kurang. Jadi dia rasa burn out kadang-kadang dekat situ lah. Dengan job-job review lagi nak kena deal dengan orang yang baik kita job untuk review pun burn out juga kadang-kadang. Ada je yang tak kena. Oh. Tapi Alhamdulillah lah setakat ni saya kerja semua okey je. Alright. Okay. So macam, uh, macam apa? untuk student sekarang kan kan macam uh, sekarang ni social media sangat meluas untuk TikTok pun sangat meluas kan untuk bukan TikTok je, macam platform lain semua meluas kan jadi macam sekarang ni uh, nak naik kiranya nak naik engagement nak nak famous tu senang so ini untuk pendapat dua-dua lah kan macam viral dulu ataupun jaga image sebagai mungkin kalau student IPT sebab ada IPT depan kita kan uh, student IPT mana lagi penting image ataupun Uh, viral mana image. satu image of course image image dulu sebab kalau tak ada image kalau tiba-tiba kita viral nanti kita viral pasal benda buruk pula ah uh, pasal kita punya image yang tak cantiklah mm -mm. So bagi saya image tu paling penting sebelum viral ha uh. okey right. okay. so macam ah uh, content kita nak ikut macam content creator lah rasanya dua-dua content creator kan sekarang ni ah uh, Muna pun uh, ada juga buat content kan So, untuk orang luar sana lah, better ikut passion ataupun ikut trend, benda tu? I think passion. Uh, trend, depends lah. Depends apa you punya specialization. Yeah. Tapi kalau you ada passion and you ada niche, why not go with whatever niche yang you ada. Sebab bila you macam, let's say kan, Okay, ada orang macam dia, dia macam ni tau. Tiba-tiba, okay, saya nak jadi content creator. Saya nak famous, saya nak views banyak. For example, sebenarnya, untuk orang yang macam tak ada passion ataupun tak minat dengan apa yang dia buat, itu yang end up jadi burn out. Sebab you end up macam paksa diri you tau. Tapi kalau you ada passion in something, you Buat content tu macam dia flows naturally for example. And sebenarnya kalau passion ni boleh jadi apa-apa pun sebab sekarang ni untuk buat content nothing is impossible. Daripada se-simple-simple benda, sesusah-susah benda macam Fatin for example kita tengok her niche is uh, cari benda besar. Itu je. So cari benda besar all the way. Saya ada tengok satu uh, content dekat TikTok yang very macam interesting. Dia suka ulas pasal cara orang memandu. Ramai orang ada lesen tapi betul ke the way you are driving? Maybe walaupun kita dah ada lesen, kita salah. Ada orang bagi tip simple macam mana nak tanam pokok. Walaupun Gen Z tapi dia suka tanam pokok. Orang kata eh tanam pokok untuk orang tua-tua lah tapi tak apa. So kalau korang ada passion, korang suka benda tu, korang akan end up macam dia naturally. Sebab you can never pour for an empty cup, you know. Because basically when you do content kan, you are pouring to the audience, you know if you have empty, you are empty, you can never pour, you know. All your pouring is basically baseless and nothing. So always go with passion first. And then, based on that passion, you can ride on trend. Sebab kita buat dia, tak payah dia buat kita. So, apa yang korang passion tu, can always relate balik with whatever trending. Macam saya pun passion. Macam hmm. saya, saya buat konten sekarang sebab saya minat sebab saya rasa ini benda yang saya suka a uh, semacam sebelum ni saya start buat TikTok ni tahun 2020 tapi time tu saya buat suka-suka je. Lepas tu lama-lama dia jadi macam saya macam tak suka sebab nak kena fikir, nak buat content macam mana, macam tu, macam ni. Tapi sekarang saya buat ikut apa yang saya sukalah. Macam saya suka beli barang-barang besar, saya share saya punya barang besar. Orang suka, tak suka, itu letak tepi. Tapi itu apa yang saya sukalah. Aa, jadi kalau pasal um, benda ni saya rasa passion lah. Okay so sebenarnya passion tu pun memang back to kita punya topik asal juga Sebenarnya kan daripada passion benda tu boleh jadi kerjaya Dan benda tu pun boleh macam uh, orang kata blend in untuk hidup kita lah Kalau benda tu betul-betul passion kita dan boleh jadi kerjaya kita Dan benda tu macam kita boleh uh, adjust balik lah Ikut kita punya nak me time tadi tu kan Dan juga untuk kita punya uh, work balance tu lah Kiranya passion boleh jadi kerjaya dan Yelah dalam masa yang sama kita santai lah dalam kehidupan kita Alright so sebenarnya banyak lagi soalan yang saya dah sediakan untuk hmm. Muna dan juga uh, Fatin Tapi kita hari ni kita ada benda satu, benda yang kita special lah sebenarnya Iaitu kita nak buat anniversary untuk uh, Sinaplas yang kelima Tapi, tapi sebelum itu uh, kita ada uh, orang kata apa, surprise untuk orang uh, dekat uh, sini Ya Allah Apa kita punya guest uh, Iaitu kita ada Cabutan tuan bertuah? Ya Iaitu uh, dia datang bukan datang saja Kita ada buat cabutan bertuah Which is kita nak cabut 15 kan uh, 15 uh, Okay 5 Okay 5 Sorry Okay 5 uh, Kita perlukan nombor untuk kita cabut Okay Lima nombor eh Okay So kita boleh cabut Fatin Fatih cabut dulu Okay Saya cabut lima ah Tak awak Satu Okay Satu okay. nombor satu Okay Dan So kita boleh hadiah nanti ke kat belakang eh Kita bagi tahu nombor je Okay So berapa Fatih Saya nombor 22 Ada ke Okay Wow Woo Congratulations. Boleh ambil hadiah di uh, dekat belakang. Alright, seterusnya kita Munah. Saya punya 23. Wow. Sebelah-sebelah je. Okey. Alright, seterusnya nombor lain. Nombor lain. Kita ada lima nombor untuk dicabut. Okey, saya ambil dua ah, boleh. Terus eh, saya ni. ambil satu atau ambil satu? Okey, saya last. Eh, eh. Hey. Uh Aha. -huh. Apa tu? Oh, okay, so, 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 so. Nombor dua belas. Ada ke? Dah balik. Eh, belum. Dah balik. Tak ada. Tak ada. Oh, ada. Okey, ada. Uh, Awak-awak ah. tak nak mengaku, eh? Okey, malu. Alright. Alright. So, last. Uh, second last. Saya punya lima kosong. Lima Lima Wow, oh, ada. Congratulations. Alright, congrats. So, okay, nanti claim hadiah kat belakang, okay? Okay, awak punya. Alright. And the last, uh, the one and only. <laughs> nombor yang last. 35. Ah. Ada? Ada ke? Ada tak? Okay, ada. Alright. Okay. So, boleh balik pergi balik nombor? Okay. Alright. So, macam saya kata tadi. Um, okay. Okay. So, macam kita, uh, saya cakap tadi, kita ada satu sambutan iaitu anniversary uh, Sinaplas yang kelima. Jadi, saya nak jemput untuk uh, semua staff-staff Sinaplas. -staff, uh, kita ke depan untuk potong hal, uh, apa kek. Dan juga ada bersama kita. Okay. Terus bersama kita, uh, ada juga... Uh, Ketua Pengarang Kumpulan Sinar Karang Crafts yang berhad, uh, Encik Zamri Ramli uh, untuk ke depan untuk pemotongan kek. Alright. Okay. Ya? Yeah? Ah, kita ramai-ramai potong. Wow. Okay. Ada. Wow, ada lagi. Eh, hey, big one. dijemput ahli-ahli uh, ahli -ahli. staff-staff Sina Plus. Sini masuk. Nampak tak? dengan saya. Saya dengan saya. Okey. Pegang tak? Pegang tak? Pegang tak? tak? Bukan betul betul ni. Betul betul. Okey. Sekali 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 jejo. Wow. Stay mente. Mente ni untuk gambar. Okey. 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 <laughs> Jangan makan puasa Okay So nanti kita semua akan menikmati Kek yang uh, sedap dia hadapan ni Alright Okay terima kasih uh, Kepada uh, Encik Zamri Sudi uh, potong kek bersama kami hari ini. Okay So kita juga ada sedikit uh, Cenderamata untuk uh, Fatin dan juga Muna Okay Terima kasih Sudi datang hari ini memeriahkan lagi kita punya sambutan Dan juga Borak anak muda uh, <laughs> Semoga import. kita punya perkongsian hari ini okay. uh, mendapat orang kata uh, manfaat kepada orang lain okey dan juga uh, di kesempatan ini sambil-sambil uh, tu uh, saya akan bacakan Uh, terima kasih juga kepada sponsorship kita hari ini iaitu kita ada voucher berbuka puasa dari Hotel Lee Quadri by UCSI Kuala Lumpur. Kita voucher berbuka puasa dari Hotel Istin Kuala Lumpur, Aww. Busana Variante, uh, UV EK Sunshine, uh, Sunscreen, Telekom City Murni, Minyak Wangi dari uh, Malaya Perfumery. <gasps> Ecosafe, uh, Esteli Beauty, TV Alidra dan Madia Hotel. Terima kasih sponsor kami hari ini. Okey dan terima kasih juga. Ah uh, saya sangat, -sangat Terima kasih kepada Muna dan juga Fatin sudi hadir dan juga tak dilupakan ha, semua peserta kita hari ini penonton kita yang 50 orang ni ha, terbuka untuk anda. Terima kasih kepada PSI dan juga MSU sudi datang ke apa ke event kami hari ini dan kita akan berbuka puasa selepas ini beramai-ramai di Iftar Al-Madinah. Jadi saya rasa sampai sini saja event kita pada hari ini. Uh, terima kasih kepada yang menonton di rumah uh, dan uh, kita jumpa lagi untuk borak anak muda uh, akan datang. Bye. <c punch> kita buat next lah. Uh. Next lah. Okay. Dan dah habis. Dah. Okay. <laughs> Thank you korang. <coughs> okay. <microbes> Thank you. <coughs> okay. Kita nak sambung lagi draw ke Kak Tun? Okay, jangan uh, yang tak dapat lagi lagi tadi uh, kita ada lagi 10 kan. Lagi draw. Okay. So jom kita sebut. Jom. Tadi tak tak dalam sini mai asyik boleh ingat. boleh ke Oh. boleh boleh boleh. Boleh. Sebab kita habiskan awal tadi sebab. Oh, ayah. Uh, uh. Sekarang berapa? apa? Sekarang pukul apa? Sekarang pukul apa? Dah uh, 53. Enam. Oh, okey boleh. Sikit lagi tu. Patut tadi nombor tadi tu. Tak apa, kalau terbaca lagi kita baca lain. Kak, okay. kat buat kat tu kata nak nak photoshoot saja oh, oh. tak tu. Jadi ke tak? Tak apalah, kalau situ guna, guna. Situ. lepas sini lepas sini. Dia dah rupa Saya nak ambil... <coughs> Tushik. Haa, ya. Okey, nombor saya terus ya. Saya okay. okay. pergi okay. photoshoot okay. Okey, saya photoshoot Itu mana? Jom, kita photoshoot Okey. So, nombor set, dia dia lupanya, nombor lupanya. Okay, jadi nomor satu yang ada dia nomor Ada tak empat belas? Okay, jadi semua empat Betul. Okay, alright. Jangan oh, okay. boleh. Ah boleh. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kan. Yeah. Tak ada. Tak ada. ada. Nombor 32. 32. Eh, ada ke? Eh, 32 adik saya. Okey ada. Oh, alright. Ha ada. Okey. So, seterusnya kita ada nombor lima. Okey. Alright. Nombor lima. kita ada nombor. Tu tu. No, Nombor dua. Kau dah semenda? Okay. Okey dah semangat. Berapa? Berapalah? dah? tak. Oh dah siap. Ha, nanti kita masuk lagi eh. Alright. Dia lagi tu. Jadi dia Mana kat sini. Cherry dekat sini. Mak pernah pegang ni.